Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzami min sayyi'il asqam. Allahumma ya dafi'al bala idfa' 'anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan ya latif ya rahman ya rahim ya arhamar rahimin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ingin merakakan syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana telah mengizinkan kita dalam program ini, iaitu pengisian ceramah saya mengenai nilai murni seorang mahasiswa sempena Minggu Perkasa Putra sesi 2021-2022. Saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada semua mahasiswa baru yang berjaya melayakkan diri masuk ke salah sebuah universiti yang tersohor di negara kita, iaitu Universiti Putra Malaysia. Anda sebenarnya sangat bertuah kerana anda berada dalam kalangan 3,500 lebih mahasiswa yang berjaya memasuki ke Universiti Putra Malaysia daripada 200,000 orang lebih yang mohon. Dan untuk itu izinkan saya untuk memulakan ceramah ini yang bertajuk nilai murni seorang mahasiswa. Apa yang dapat saya perkatakan pada hari ini ialah apa maksud nilai murni mahasiswa? Apakah maksud nilai murni seorang mahasiswa? Kalau kita lihat perkataan nilai murni itu, dia terdiri daripada dua kosakata. Yang pertama ialah nilai, atau dalam bahasa Inggerisnya disebut sebagai values. Yang kedua, murni itu dalam bahasa Inggeris disebut sebagai noble. Gabungan daripada dua kosakata itu, nilai murni, kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu bermaksud noble values, atau kita terjemahkan ke dalam bahasa Inggeris maksudnya ialah noble values. Manakala perkataan mahasiswa pula merujuk kepada pelajar yang berjaya melanjutkan diri, berjaya melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi awam ataupun swasta. Dan mahasiswa ini berbeza dengan pelajar sekolah, sama ada sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Jadi nilai murni ini adalah merupakan satu tanggapan mengenai nilai-nilai yang menjadi kriteria dan ukuran kita. Kalau dalam konteks masyarakat Malaysia, nilai murni itu biasanya kita asaskan kepada agama. Nilai murni bagi seorang Muslim ialah nilai yang mendasarkan kepada agama Islam. Manakala nilai murni bagi pelajar bukan Islam berlandaskan kepada ajaran nilai-nilai agama masing-masing. Apa yang saya ingin jelaskan pada hari ini ialah sebagai seorang Muslim, pelajar perlu berpegang kepada nilai-nilai yang telah ditetapkan oleh
agama Islam. Begitu juga untuk pengikut pelajar yang bukan Islam. Dan agama ini sebenarnya telah membentuk kehidupan para pengikutnya untuk menjadi baik dan berakhlak mulia. Sebab itu kalau sebagai seorang Muslim, anda tentu ingat salah satu sabda juga besar Nabi Muhammad SAW, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Itu salah satu daripada misi kerasulan Rasulullah SAW untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Manakala dari sudut sosiologi pula, nilai murni itu adalah berdasarkan kepada nilai-nilai utama, dan daripada situ manusia mengembangkan nilai-nilai utama dan nilai-nilai luhur, yang mana nilai-nilai itu tidak bercanggah dengan nilai-nilai agama. Maka kesannya nanti nilai-nilai murni itu akan menjadi semakin kaya dan semakin kukuh, semakin padu berbanding dengan nilai-nilai yang lain. Sebab itu persoalan nilai itu dikaitkan dengan adab, cara manusia bertingkah laku, cara manusia melakukan suatu perbuatan, cara manusia bercakap, bertutur, berperilaku. Itu sebenarnya sebahagian daripada nilai-nilai murni seorang manusia. Sebab itu kenapa kita perlu mempraktikkan nilai-nilai murni itu? Kerana nilai-nilai murni itu adalah suatu nilai yang akan memandu perbuatan dan tingkah laku kita. Sebab itu sebagai seorang mahasiswa, nilai murni yang perlu ada pada diri mahasiswa itu ialah nilai-nilai yang dapat memandu kehidupannya ke arah jalan yang betul dan tidak bercanggah dengan ajaran agama, tidak bercanggah dengan nilai-nilai ketimuran, dan juga tidak bercanggah dengan perlembagaan negara kita yang kita junjung, dan begitu juga rukun negara. Kalau kita perhatikan kepada rukun negara, kenapa rukun negara itu perlu kita junjung tinggi, ataupun pillars of the nation? Yang pertama ialah kepercayaan kepada Tuhan. Itu rukun negara yang pertama. Dan yang kedua ialah kesetiaan kepada raja dan negara. Ketiga, keluhuran perlembagaan. Keempat, kedaulatan undang-undang. Dan kelima, kesopanan dan kesusilaan. Saya akan cuba menghuraikan kepada para mahasiswa sekalian. Asas kepada rukun negara ini terbentuk sesudah peristiwa 13 Mei 1969. Dalam insiden 13 Mei 1969 berlaku rusuhan kaum dan melibatkan lebih daripada 200 kematian. Dan punca kepada peristiwa 13 Mei ini, selain daripada faktor ekonomi, juga berkait rapat dengan ancaman anasir-anasir subversif dan juga pihak komunis. Jadi kepercayaan kepada Tuhan adalah salah satu tonggak yang utama. Setiap warga negara Malaysia perlu mempunyai kepercayaan kepada Tuhan. Sesiapa yang tidak mempunyai kepercayaan kepada Tuhan ataupun ateis, tidak percaya kepada kewujudan Tuhan, bolehlah dianggap sebagai tidak layak untuk menjadi warga negara Malaysia. Kenapa saya menyatakan sedemikian? Sebabnya pihak komunis telah menyebarkan dakwah kepada rakyat Malaysia sebelum berlaku peristiwa 13 Mei ini. Salah satu daripada ajaran komunisme dan Marxisme ialah ketidakpercayaan kepada Tuhan. Bahkan Marxisme mengajarkan religion is the opium of the society, ataupun agama itu candu masyarakat. Manusia beragama kerana manusia berasa ketagih untuk mencari Tuhan. Sebab itu dalam ajaran komunisme dan Marxisme, kepercayaan kepada Tuhan ini tidak
wujud dalam doktrin komunisme dan Marxisme. Jadi sebagai respons kepada ancaman anarkis subversif dan juga komunisme serta Marxisme, maka tonggak yang pertama diletakkan sebagai kepercayaan kepada Tuhan. Sebab itu walaupun mengikut Pew Research Center 10% rakyat di dunia ini, masyarakat di dunia ini tidak percaya kepada Tuhan, tetapi kita di Malaysia ini kita tidak boleh berpegang kepada ajaran ateisme, iaitu tidak percaya kepada Tuhan. Kita mesti percaya kepada kewujudan Tuhan. Dan apatah lagi sebagai seorang Islam, kalau tidak percaya kepada Tuhan boleh dianggap bukan sahaja mensyirikkan Tuhan, dan golongan ateis atau mulhid ini juga boleh menyebabkan seseorang itu terjejas akidahnya. Sebab itu kita mesti percaya kepada Tuhan. Yang kedua, tonggak rukun negara yang kedua ialah kesetiaan kepada raja dan negara. Kenapa kita perlu setia kepada raja? Kita ada raja di 9 buah negeri, dan termasuk seorang Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang Pertuan Agong. Kita perlu setia kepada raja ini kerana ia adalah tonggak kepada kedaulatan negara kita. Dan juga kita perlu setia kepada negara, sebab ia adalah salah satu daripada tafsiran patriotisme. Patriotisme itu yang pertama ialah rasa setia kepada rakyat, kepada negara. Kedua, sanggup berkorban untuk negara. Dan juga sanggup mempertahankan negara kita hingga ke titisan darah yang terakhir. Patriotisme juga termasuk bangga menjadi warga negara Malaysia. Bangga menggunakan produk buatan Malaysia. Jadi kesetiaan kepada raja dan negara itu adalah merupakan tonggak kedua kepada rukun negara. Ketiga ialah keluhuran perlembagaan. Mana-mana undang-undang yang bertentangan dengan perlembagaan, maksud keluhuran perlembagaan itu ialah tidak ada undang-undang yang lebih tinggi daripada perlembagaan persekutuan. Dan sebab itu kita mesti akur dengan keluhuran perlembagaan. Mana-mana undang-undang yang bertentangan dengan perlembagaan persekutuan dikira sebagai null and void, dikira sebagai tidak sahih dan tidak absah. Dan itu maksud keluhuran perlembagaan. Maksudnya perlembagaan negara kita ini kita junjung tinggi. Ada orang yang berhujah bahawa undang-undang Islam itu lebih tinggi daripada perlembagaan persekutuan. Sebenarnya tidak. Sebenarnya dalam perlembagaan persekutuan itu sudah terkandung undang-undang yang berkaitan dengan undang-undang Islam itu sendiri, termasuklah penubuhan mahkamah syariahnya, termasuklah agama Islam sebagai agama persekutuan, dan termasuklah kedaulatan Raja Melayu. Itu adalah sebahagian daripada undang-undang Islam yang terkandung dalam perlembagaan persekutuan. Dan yang ketiga, yang keempat ialah kedaulatan undang-undang. Undang-undang negara kita mempunyai kedaulatan yang tersendiri, tidak ada yang lebih tinggi daripada undang-undang. Dan setiap warga negara Malaysia adalah sama rata di sisi undang-undang. Dan tiada diskriminasi dalam pelaksanaan undang-undang. Daripada golongan paling bawah dalam masyarakat sampailah ke peringkat golongan paling tinggi dalam masyarakat. Semuanya tertakluk kepada undang-undang negara ini. Dan semua orang mesti patuh dan taat kepada undang-undang negara ini. Sekiranya ada warga negara asing yang masuk ke negara ini, apakah bermakna mereka tidak perlu hormat kepada undang-undang kita? Tidak. Mereka juga perlu hormat kepada undang-undang negara ini. Begitu juga apabila kita keluar negara, kita perlu hormat kepada undang-undang luar negara. Dan yang kelima, kesopanan dan kesusilaan. Perbahasan kita yang penting pada hari ini menyentuh juga kepada kesopanan dan kesusilaan. Apakah kita menjadi manusia yang sopan, bersopan santun, beradab dan bertata susila? Dan itu yang cuba ditegaskan dalam rukun negara. Kita perlu menjadi rakyat Malaysia yang mempunyai nilai-nilai murni, tingkah laku yang baik, beradab, berakhlak mulia dan bertata susila. Jadi 5 rukun negara ini sangat relevan dalam perbahasan kita mengenai nilai-nilai murni dalam kalangan mahasiswa. Sebagai seorang mahasiswa, anda perlu bukan sahaja faham 5 prinsip rukun negara ini, tetapi juga anda perlu
boleh menghuraikan kelima prinsip rukun negara ini dengan baik. Jadi penjelasan saya mengenai rukun negara ini banyak berkait rapat dengan soal nilai-nilai murni mahasiswa. Dan saya akan huraikan satu persatu selepas ini. Pecahan-pecahan daripada prinsip rukun negara ini akan saya jelaskan selanjutnya, insya-Allah. Dan salah satu daripada persoalan kesopanan dan kesusilaan itu ialah persoalan adab. Jadi yang ada 6 jenis adab yang saya cuba huraikan kepada anda pada hari ini. Yang pertama iaitu adab dengan Tuhan. Sebagai seorang Muslim, mahasiswa perlu mempunyai adab dengan Tuhan. Sebab apa saya kata macam tu? Antara adab anda dengan Tuhan, kalau anda seorang Muslim, anda mesti tidak meninggalkan solat. Kerana solat itu adalah lambang ibadah Muslim yang utama dan tiang agama bagi seorang Muslim. Sebab itu Rasulullah SAW telah bersabda, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala Rasulullah SAW, As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Solat itu tiang agama. Siapa yang menunaikan solat, dia telah menegakkan agamanya. Dan sesiapa yang meninggalkan solat, dia telah memusnahkan agamanya ataupun meruntuhkan agamanya. Dalam konteks seorang mahasiswa Muslim, anda perlu faham bahawa persoalan tiang agama ini adalah asas dalam kehidupan seorang Muslim. Itu adab anda dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping itu, sebagai seorang mahasiswa yang beradab, anda perlu jaga hubungan anda dengan Tuhan. Itu persoalan asas sebagai seorang Muslim. Dia perlu jaga solatnya. Tempat dia mengadu dan minta pertolongan adalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tempat dia berdoa adalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, adab dengan ibu bapa. Saya pernah membuat kajian pada tahun 2001 dalam kalangan pelajar yang mendapat first class honours. Apa rahsia pelajar yang cemerlang ini? Rahsianya ialah mereka selalu ketika hampir dengan peperiksaan, mereka akan meminta restu dan doa ibu bapa mereka. Meminta ibu bapa mereka untuk mendoakan kejayaan mereka di dunia dan akhirat. Dan kalau adab kita dengan ibu bapa itu, kalau ibu bapa kita itu, janganlah kita panggil ibu bapa kita orang tua. Sebab orang tua ini istilah yang digunakan di negara jiran. Kalau kita panggillah papa atau mama, atau ayah, atau emak, atau ibu, atau dan seumpamanya. Panggillah nama-nama yang mereka sukai. Tapi jangan sesekali kita namakan mereka dengan orang tua. Sebab orang tua itu seolah-olah kita cuba menunjukkan keuzuran mereka. Sedangkan mereka masih muda, masih kuat dan seumpamanya. Kemudian adab dengan pensyarah. Saya pernah berjumpa dengan pelajar apabila berkomunikasi melalui email, berkomunikasi melalui telegram, WhatsApp dan surat, berjumpa dan seumpamanya. Kalau pensyarah anda punya gelaran profesor, maka panggillah Tuan Profesor. Kalau pensyarah anda ada gelaran Persemadya, panggillah Persemadya. Kalau pensyarah anda tiada sebarang gelaran, anda panggillah Tuan ataupun Encik. Kalau wanita, panggillah Puan. Panggillah nama-nama yang sesuai. Dan jangan sesekali memanggil nama ataupun panggilan nama kedua untuk pensyarah-pensyarah anda, kamu, awak. Itu istilah yang tidak beradab, tidak bersopan. Jangan sesekali membahasakan diri anda, aku. Berbanding saya. Jangan silap menggunakan kata nama kedua. Kata ganti nama kedua. Kamu dan awak itu hanyalah untuk kawan-kawan. Kalau dengan pensyarah, tuan, puan dan seumpamanya. Begitu juga anda perlu beradab dengan kawan-kawan yang lain. Sesama anda, jangan beri gelaran-gelaran yang tidak enak didengar. Seperti katak, lalang, buaya dan seumpamanya. Berilah gelaran-gelaran yang digemari oleh kawan-kawan anda. Kemudian adab dengan jiran tetangga. Harus kita jaga juga. Adab dengan jiran tetangga, kalau dia sakit, kita ziarahi.
dan mendoakannya kalau dia memerlukan pertolongan, apatah lagi ketika pandemik COVID-19 ini. Kita belikan barang-barang kepada rumah sebab dia kena totally quarantine dan seumpamanya. Begitu juga adab dengan masyarakat perlu kita jaga. Kita perlu bergaul dengan masyarakat. Perlu bermuafakat dengan masyarakat. Mahasiswa sekalian, izinkan saya pula untuk menyentuh persoalan JERIS ataupun falsafah pendidikan kebangsaan. Dalam falsafah pendidikan kebangsaan, apa yang diberikan penekanan oleh kerajaan dalam falsafah pendidikan kebangsaan ialah pembangunan dan pemerkasaan JERIS. J untuk jasmani, E untuk emosi, R untuk rohani atau spiritual, I untuk intelek dan S untuk social. Baik, dalam falsafah pendidikan kebangsaan, apa yang ditekankan oleh kerajaan ialah yang pertama, dalam pendidikan ini kita perlu memberikan perhatian kepada pemerkasaan jasmani anda, dari segi fizikal anda. Saya teringat kata-kata hukama, kata-kata hukama, bijak pandai. Dia kata apa? Al-aqlus salim fi jismis salim. Akal yang sihat itu terletak pada tubuh badan yang sihat. Jadi sebagai mahasiswa anda perlu memastikan bahawa anda sentiasa keadaan sihat dan fit enough untuk belajar dalam universiti ini. Dan janganlah asyik terperuk dalam rumah sahaja menjadi ulat buku, keluar berjalan-jalan, berjoging dan lakukan aktiviti senaman, riadah, rekreasi yang menyihatkan badan. Itu fokus kepada pembangunan dan pemerkasaan jasmani manusia. Kedua, emosi. Ya, dalam falsafah pendidikan kebangsaan juga diberikan penekanan kepada aspek emosi manusia, perasaan manusia perlu dijaga. Dan emosi anda yang penting yang perlu anda jaga ialah untuk mengelakkan anda daripada menghadapi mental disorder. Jangan pula anda menghadapi mental disorder. Dalam keadaan pandemik sekarang ni, walaupun banyak kajian yang menunjukkan rakyat Malaysia ramai yang menghadapi mental disorder ketika pandemik COVID-19, tetapi bagaimana cara anda menangani mental disorder itu penting. Jaga emosi anda, jaga perasaan anda dengan baik dan jangan terikut-ikut dengan perasaan. Apa kata pepatah? Ikut rasa binasa, ikut hati mati. Contohnya kata-kata pepatah itu perlu anda berikan tumpuan. Yang ketiga ialah pembangunan dan pemerkasaan rohani atau spiritual anda. Itu saya katakan tadi, anda perlu menjadi seorang yang religious, seorang yang beragama dan seorang yang bergantung kepada Tuhan. Jangan meninggalkan ajaran-ajaran agama. Tunaikan segala perintah Tuhan dan tinggalkan segala larangan Tuhan. Sebab itu saya berikan satu contoh pentinglah. Dalam Kristianiti, Buddhism, Hinduism menolak aktiviti berjudi misalnya. Islam menolak aktiviti berjudi. Tidak ada agama yang membenarkan berjudi. Jadi persoalan judi itu ditolak. Kita tak boleh mengamalkan amalan suka berjudi. Begitu juga alkohol. Penggunaan alkohol juga ditolak dalam Kristianiti. Ditolak dalam ajaran-ajaran agama yang lain, memabukkan. Dan seumpamanya kita dapat lihat banyak kes-kes sekarang ini melibatkan aktiviti pemandu mabuk. Memandu melanggar arus sehingga menyebabkan kematian orang lain. Dan seumpamanya, maka itu kita kena jaga dari segi kerohanian kita, spiritual kita ataupun religiosity kita, keberagamaan kita. Yang keempat, falsafah pendidikan kebangsaan juga menyentuh soal pembangunan dan pemerkasaan intelek. Jaga akal anda. Jangan ambil dadah. Jangan ambil pil-pil khayal. Jangan ambil gam. Jangan ambil ganja, metafetamin, heroin, morfin dan seumpamanya. Jauhi dadah, musuh nombor satu negara. Kerana ia boleh merosakkan daya intelektual anda. Dan yang kelima dalam falsafah pendidikan kebangsaan ialah memberikan penekanan kepada aspek sosial. Cara kita bergaul, cara kita berkomunikasi, cara kita berinteraksi antara masyarakat berbilang kaum. Dan begitu juga dalam jalinan kehidupan kita, apa yang dipanggil sebagai social cohesion, kesepaduan sosial dalam masyarakat berbilang kaum, itu juga kita perlu jaga. Kita mahukan kehidupan yang aman, harmoni dan juga kita tidak mahu perbalahan, kita tidak mahu konflik kaum dalam negara ini. Ya, hubungan anda dengan rakan-rakan sama ada seagama ataupun bukan seagama dengan anda perlu anda jaga dengan baik. Itu maksudnya pemerkasaan dalam konteks
sosial yang menyentuh persoalan falsafah pendidikan kebangsaan. Baik, sekarang saya akan cuba huraikan kepada anda 17 nilai murni yang utama. Yang pertama, sifat baik hati. Sifat baik hati ini, dalam sifat baik hati ialah anda mengambil berat perasaan orang lain dan juga kebijaksanaan, kebajikan orang lain secara ikhlas dan juga membantu orang lain. Saya berikan kepada anda satu contoh lah sebagai mahasiswa. Anda akan dapat mendapati selepas ini banyak tugasan-tugasan, sama ada yang akan diberikan oleh pensyarah-pensyarah anda, sama ada tugasan individu, tugasan berkumpulan dan seumpamanya. Dalam konteks tugasan berkumpulan, janganlah jadi sleeping partner. Janganlah asyik tidur dan tidak melakukan sebarang aktiviti sebab ia kerja berkumpulan. Buatlah tugasan dengan rakan-rakan anda, dengan membantu kawan-kawan anda yang lain, dan perlu ada semangat esprit de corps, kerjasama berpasukan dalam melakukan tugasan. Itu satu contoh. Dan banyak lagi contoh-contoh yang lain di mana anda perlu bersikap baik hati, menolong antara satu sama lain dan suka menolong orang lain. Saya teringat kepada salah seorang Melayu yang terkaya di Malaysia, Tan Sri Said Bukhari. Dia kata kalau kita bantu orang lain pada hari ini, mana tahu suatu masa nanti orang lain akan bantu kita pula. Dan itu falsafah hidup beliau yang saya sangat tertarik bila saya membaca biografi beliau. Dan dalam pecahan nilai baik hati ini ada belas kasihan, ada bertimbang rasa, murah hati, saling memahami, mutual understanding, dan saling memaafkan. Dan manusia yang saling memaafkan ini akan sentiasa disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita mengamalkan sikap saling memaafkan orang lain, dan insya-Allah orang lain akan memaafkan kita. Dan menjadi pemaaf inilah kita perlu tanamkan dalam jiwa dan sanubari kita untuk menjadi seorang yang suka memaafkan orang lain. Kedua, berdikari. Nilai murni berdikari ini ialah kesanggupan untuk melakukan sesuatu perkara tanpa bergantung kepada orang lain. Iaitu anda berupaya untuk bertindak sendiri. Dan juga yakin pada diri sendiri. Anda adalah manusia yang layak masuk ke Universiti Putra Malaysia. Anda seorang mahasiswa yang bertuah. Sebab itu anda perlu yakin dengan kebolehan diri anda sendiri. Bila pensyarah berikan tugasan kepada anda lakukan yang terbaik. Dan jangan tangguhkan kerja. Tugasan individu, tugasan berkumpulan, kuis dan seumpamanya. Itu maksud berdikari. Dan yang ketiga ialah hemah tinggi. Hemah tinggi maksudnya ialah budi pekerti dan tingkah laku yang lemah lembut serta berbudi bahasa. Dan juga diamalkan oleh anda dengan anggota masyarakat yang lain. Dari segi maksud hemah tinggi ini adalah bersopan santun. Saya telah huraikan bagaimana adab, ada 6 jenis adab tu. Bermula adab dengan Tuhan sampailah adab dengan masyarakat. Kemudian berbudi bahasa, gunakan budi bahasa kita rakyat Malaysia, bukan bersikap kurang ajar. Gunakan bahasa yang sopan, bahasa yang tepat dengan orang yang kita berkomunikasi, even dengan ibu bapa kita ataupun dengan kawan-kawan kita. Kemudiannya, hemah tinggi juga ialah sanggup mengakui kesalahan sendiri, kesilapan sendiri. Apa kesilapan yang pernah anda lakukan kepada kawan-kawan anda? Sentiasa memohon maaf adalah satu daripada nilai dalam hemah tinggi ini. Dan juga beramah mesra. Jangan menjadi seorang yang terlalu pendiam dan tidak mahu bercampur dengan orang lain. Apa yang penting ialah dalam kehidupan anda itu, anda perlu menjadi seorang yang berhemah. Apabila kita selalu memaafkan orang lain akan memaafkan kita. Kalau kita selalu memaafkan orang, Allah akan sayangkan kita. Itu yang perlu ada dalam diri kita sebagai seorang mahasiswa. Dan seterusnya, hormat menghormati, mutual respect. Bukan sahaja dalam kalangan sesama Muslim, tapi dengan bukan Muslim juga perlu ada sikap mutual respect. Dan dalam konteks mutual respect ini ialah hormat keluarga, ibu bapa anda, kerajaan dan juga negara. Jangan jadi seperti pelajar di sebuah universiti awam baru-baru ini, dengan satu persatuan kemudian menyuruh agar yang berhormat Menteri Pengajian Tinggi meletakkan jawatan. Apa hak kita sebagai seorang mahasiswa? Kita menggunakan platform media sosial untuk menyeru yang berhormat menteri meletakkan jawatan. Di mana adab kita? Di mana sifat sopan santun kita sebagai masyarakat timur? Kita bukan masyarakat barat. Itu contoh saya berikan. Kita perlu menghormati orang lain.
Dan kalaupun kita mahu menyuarakan kritikan dan seumpamanya, gunakan platform yang betul, dengan hujah yang betul dan berasas, dan bukan berasaskan berita palsu. Kemudiannya menghormati ini adalah sebahagian daripada adat resam rakyat Malaysia. Kita sebagai satu keluarga Malaysia yang besar, kita perlu ada semangat untuk hormat menghormati ini. Mana mungkin sebuah keluarga Malaysia yang besar ini tiba-tiba tidak ada perasaan hormat menghormati antara satu sama lain. Bagaimana kita dapat mencapai social cohesion ataupun kesepaduan sosial kalau kita tidak ada perasaan saling memahami dan saling hormat menghormati antara satu sama lain. Even dalam Islam pun, dalam Islam kita tidak boleh, Al-Quran mencegah kita daripada mencela Tuhan-Tuhan agama lain. Sampai tahap begitu, betapa Islam menjaga kerukunan beragama dalam satu masyarakat. Dan begitu jugalah kita perlu patuh kepada undang-undang dan menepati masa. Itu maksud hormat menghormati juga. Dan cuba amalkan sifat punctuality dalam hidup kita ini. Sifat suka mematuhi ketepatan masa. Jangan kita sembrono dan memandang enteng soal disiplin terhadap masa tersebut. Dan dalam Islam juga disebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim wal 'asri innal insana lafi khusr. Demi masa, Allah Subhanahu wa taala bersumpah, demi masa, innal insana lafi khusr, sungguhnya manusia itu dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihat, kecuali orang-orang yang beriman dan mengamalkan amalan-amalan yang soleh. Watawasau bil haq, dan berpesan-pesan dengan kebenaran. Watawasau bis sabr, dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Seterusnya yang nilai murni seterusnya ialah kasih sayang. Ataupun kita kata merciful. Ataupun kita panggil passionate. Maksud kasih sayang ini ialah menghargai nilai nyawa kita. Hargailah nilai nyawa kita. Sebagai contoh, pelajar kalau dalam kampus dia suka naik motosikal tanpa lesen atau memandu kereta tanpa lesen, dan dia bukan sahaja membahayakan nyawa orang lain, tapi membahayakan nyawanya sendiri. Sebab itu dalam maqasid syariah, dalam tujuan syariah, salah satu perkara yang penting ialah hifzun nafs, memelihara nyawa itu. Nyawa itu dihargai oleh agama Islam. Sebab itu jangan kita membahayakan nyawa kita. Kedua ialah dalam konteks kasih sayang juga ialah menyayangi alam sekitar kita. Bila anda masuk ke dalam universiti nanti, bila anda masuk ke dalam kolej nanti, anda akan dapat lihat banyak aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan kelestarian alam sekitar. Termasuklah salah satu daripada plan strategik HEPA, iaitu kelestarian ataupun agenda kelestarian pertanian. Dan seterusnya, cintakan keamanan. Itu maksud kasih sayang juga. Kita tak suka kepada konflik, kita tak suka kepada apa yang kita sebutkan sebagai pergaduhan kaum, kita tidak suka kepada keadaan yang kelang kabut, kita tidak suka kepada peperangan. Apa yang kita perlu tegakkan ialah keharmonian dan keamanan, kerukunan hidup sesama masyarakat kita yang berbilang kaum. Seterusnya, nilai seterusnya ialah keadilan. Keadilan ini, maksud keadilan ini ialah meletakkan sesuatu pada tempatnya, atau wada'as syai' fi makani, letakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau kita letakkan kasut di atas kepala, kita bukanlah seorang yang adil. Kasut itu terletaknya di kaki, dan kasut itu letaknya di rak kasut. Tapi kalau kita letakkan kasut di atas di tempat-tempat yang lain di atas kepala kita, maka kita bukanlah seorang yang adil. Adil maksudnya di sini ialah saksama. Dan juga adil itu kita sentiasa mematuhi undang-undang, dan kebebasan yang ada pada kita, kebebasan yang ada pada kita, termasuk human rights, mestilah dikaitkan dengan Perlembagaan Persekutuan. Bukannya kebebasan yang kita mahukan secara sebebas-bebasnya. Kita mesti masih terikat dengan undang-undang atau Perlembagaan Persekutuan. Berikan satu contoh kepada anda. Pejuang-pejuang LGBT, lesbian, gay, bisexual dan transgender, dalam memperjuangkan hak mereka. Mereka mahukan dalam negara ini persatuan mereka sendiri, mereka mahukan tandas mereka sendiri, mereka mahukan hak mereka kononnya di dalam borang-borang kerajaan untuk diisi gender lelaki, wanita, transgender. Saya rasa pejuang-pejuang LGBT ini sebenarnya adalah pejuang-pejuang yang sonsang. Sebenarnya Islam tidak mengiktiraf LGBT, lesbian, gay, transseksual dan juga transgender. Apa yang berlaku, anda dapat lihat lebih 36 buah negara di dunia membenarkan perkahwinan sejenis.
Mana mungkin manusia yang secara fitrahnya itu cenderung antara berlainan jantina, tiba-tiba berkahwin sama sejenis. Perempuan kahwin perempuan, lelaki kahwin lelaki. Dan di Asia, satu-satunya negara yang membenarkan perkahwinan sejenis adalah Taiwan. Dan ada juga beberapa kes di Malaysia ini saya terjumpa berlaku perkahwinan sejenis antara lelaki sesama lelaki. Kalaulah lelaki dan lelaki berkahwin dan wanita bersama wanita berkahwin, ia sebenarnya telah melanggar falsafah perkahwinan itu sendiri. Salah satu daripada falsafah perkahwinan ialah untuk melahirkan zuriat dan mendapatkan zuriat. Kalau lelaki kahwin lelaki dan wanita kahwin wanita, mana ada zuriat akan terhasil. Sebab itu kita mesti menentang agenda LGBT. Dan itu bukan persoalan hak asasi manusia. Hak asasi manusia ialah anda mengamalkan hak anda dalam konteks Perlembagaan Persekutuan dan undang-undang yang dibenarkan dalam negara ini. Kalau bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan dan bertentangan dengan undang-undang, ia bukan dinamakan hak asasi manusia. Sebab itu kita perlu menolak perjuangan LGBT. Jangan kita biarkan ia berleluasa dalam negara kita. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Nilai seterusnya ialah kebebasan atau freedom. Memang dalam agama kita ada kebebasan dan freedom. Dalam Perlembagaan Persekutuan juga ada kebebasan dan freedom. Tetapi kebebasan dan freedom itu terhad, di mana orang bukan Islam tidak boleh mendakwahkan agama mereka kepada orang-orang Islam. Itu satu hak. Tetapi orang bukan Islam boleh mengamalkan agama mereka sendiri dengan bebas dalam mana-mana tempat dalam persekutuan. Tak ada masalah. Dan mereka juga bebas untuk menubuhkan institusi-institusi pendidikan yang berkaitan dengan agama mereka. Dan mereka juga bebas untuk mengamalkan agama mereka secara sah dalam negara ini. Itu maksudnya. Dan kebebasan bersuara. Satu selalu yang suka disentuh oleh mahasiswa ialah kebebasan bersuara. Anda harus ingat, kebebasan bersuara yang boleh disentuh ialah dalam ruang lingkup Perlembagaan Persekutuan dan dalam ruang lingkup undang-undang yang membenarkan anda untuk bersuara. Bukan bersuara secara sembrono, bukan bersuara tanpa sebarang sekatan. Masih ada limitasinya. Kalau anda ingin bersuara itu, mestilah mengikut lunas undang-undang. Mestilah mengikut lunas undang-undang. Dan kemudian dalam sistem demokrasi negara kita juga ada kebebasan bersuara. Itu hak anda untuk mengundi. Mana-mana wakil rakyat, mana-mana kerajaan yang anda ingin memerintah negara ini. Ada urut-urut untuk menyatakan bahawa untuk membenarkan mereka yang berusia 18 tahun, had mengundi dalam negara ini 18 tahun ke atas. Saya fikir secara peribadi remaja atau belia dalam negara kita ini masih belum matang untuk mengundi ketika berusia 18 tahun. Itu secara peribadi ya. Kita boleh berhujah, kita boleh berbahas lebih lanjut lagi. Tapi bagi saya umur 21 tahun, age of maturity for voting, masih 21 tahun. Berdasarkan pengalaman dan pengamatan saya. Dan saya lihat kalau sudah sampai 21 tahun, anda mestilah menunaikan tanggungjawab kewarganegaraan anda. Tanggungjawab kewarganegaraan salah satunya yang paling penting adalah mengundi, memilih kerajaan. Dan sebelum itu anda mesti mendaftar sebagai pengundi ataupun pemilih. Kalau anda tidak mendaftar sebagai pengundi atau pemilih, maka anda telah tidak menunaikan tanggungjawab kewarganegaraan anda. Anda perlu menjadi seorang warga negara yang bertanggungjawab. Yang pertama, daftar sebagai pengundi kalau anda sudah sampai 21 tahun. Yang kedua, ialah anda mesti keluar mengundi untuk memilih kerajaan yang anda pilih. Itu dinamakan kebebasan dalam sistem demokrasi. Seterusnya ialah keberanian. Salah satu nilai murni yang penting ialah soal keberanian. Anda berani bercakap benar. Sebab itu saya teringat satu pepatah Arab yang mengatakan qulil haqq walau kana murra. Berkata benarlah walaupun ianya pahit. Dan juga berani mencuba sesuatu yang baru, kreatif, inovatif, menjadi seorang yang kreatif, inovatif. Sebagai mahasiswa anda perlu berani. Berani mempertahankan pendirian anda, berhujah, berbahas dengan alasan-alasan yang kukuh dan konkret. Dan berani bertanggungjawab. Ini dinamakan keberanian. Seterusnya, nilai
Murni yang seterusnya ialah kebersihan dari segi fizikal dan mental. Jaga pertuturan anda, jaga kelakuan anda, jaga amalan-amalan kerohanian anda. Saya telah sebut tadi kepada anda hasil daripada kajian saya pada tahun 2001, pelajar-pelajar yang cemerlang, pelajar-pelajar yang mendapat first class honours, mereka juga adalah orang yang mengamalkan agama. Mereka selalu berdoa, mereka selalu melakukan solat hajat, mereka selalu baca Yasin untuk berjaya, mereka selalu bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk berjaya. Kedua ialah jaga kebersihan diri dan tubuh badan, selalu mandi, sehari mesti mandi sekurang-kurangnya 2 kali, dan selebih-lebihnya 3 kali, jangan mandi lebih daripada 4 kali. Seterusnya, jaga kebersihan persekitaran bilik anda, rumah anda dan juga persekitaran anda. Seterusnya ialah kejujuran. Jujur di sini maksudnya ialah amanah dan juga bercakap benar, ikhlas dan bertanggungjawab. Rasulullah SAW mempunyai 4 sifat bagi Rasulullah SAW. Yang pertama, siddiq, amanah. Kedua, ketiga, tabligh. Keempat, fatanah. Siddiq ini Rasulullah SAW sentiasa benar. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Rasulullah itu betul-betul melainkan apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, amanah. Bila diberikan amanah, dia sentiasa menunaikan amanahnya. Ketiga, tabligh. Baginda sentiasa menyebarkan ajaran-ajaran Islam, menyampaikan kebenaran. Dan keempat ialah fatanah, bijaksana. Dan kita perlu juga mengamalkan sifat-sifat yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kerajinan, nilai murni seterusnya ialah kerajinan. Itu rajin, daya usaha, ada inisiatif, sentiasa mengulang kaji pelajaran, sentiasa menelaah pelajaran, menghafal, memaham dan akhirnya melakukan ulang kaji untuk menghadapi peperiksaan, kuis dan seumpamanya. Sentiasa bersedia sebagai seorang pelajar. Dia tidak boleh main-main. Dia tidak boleh memandang enteng. Tak boleh. Bersenang lenang sekarang. Sekarang bukan masa untuk honeymoon. Sekarang masa untuk menjadi seorang yang rajin. Anda perlu ubah sikap. Bila dah masuk universiti, dia bukan sama dengan sekolah. Kalau anda tidak berusaha, anda tidak akan dapat meraih kejayaan. Sebab itu, saya teringat satu pepatah Arab menyatakan, majadda wajada. Sesiapa yang bersungguh, nescaya akan dapat apa yang ia usahakan. Kalau kita tak bersungguh, kita tak akan dapat apa yang kita usahakan. Kata pepatah Melayu, kalau tidak dipecahkan ruyung, mana akan dapat sagunya. Kalau kita tidak berusaha, kita tak akan dapat hasil dia. Seterusnya ialah kerjasama. Dalam kerjasama ini, gotong royong, dia panggil mutual, cooperation. Bersatu padu, bertolak ansur, menjaga persaudaraan, sama ada sama Muslim atau dengan bukan Muslim, dan tanggungjawab bersama. Dalam konteks kerjasama ini, apa yang penting ialah anda perlu mempunyai semangat untuk bekerjasama dengan orang lain. Semangat untuk bekerjasama dengan orang lain. Dan kerjasama yang anda bangunkan itu dengan orang lain, bukan saja dengan mereka yang seagama dengan anda, tapi juga perlu dengan mereka yang bukan seagama dengan anda. Saya teringat kata pepatah, bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Itu maksudnya di sini ialah bila kita melakukan satu perkara itu, kita mesti ada semangat muafakat. Itu mutual cooperation, saling bermuafakat, saling bekerjasama. Dan rahsia atau resipi yang kedua selain pada muafakat itu ialah kita mesti bersatu padu. Sebab itu saya teringat satu firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa antasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hendaklah kamu berpegang teguh dengan tali Allah dan janganlah kamu berpecah belah. Dalam ajaran Islam sebenarnya sejak pada awal lagi banyak hadis-hadis dan juga ayat-ayat Al-Quran yang menyentuh persoalan persaudaraan tadi, persoalan sifat tolong-menolong tadi, dan mencegah daripada melakukan perseteruan, pencerobohan. Dan saya teringat juga dalam amalan gotong royong itu, dalam salah satu firman Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan, wa ta'awanu billahi minasyaitonir rajim, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Hendaklah kamu bertolong-tolongan atas perkara kebaikan dan ketakwaan.
dan janganlah kamu bertolong-tolongan atas perkara dosa dan pencerobohan ataupun permusuhan. Dan semangat untuk bersatu padu tadi, bertoleransi, bertolak ansur perlu ada dalam jiwa kita sebagai seorang mahasiswa. Dan bila kita masuk ke universiti, apatah lagi dalam universiti bertuah ini ramai pelajarnya yang berbangsa Melayu, ada berbangsa Cina, India, Sikh, Kadazan, Dusun, Iban dan seumpamanya. Di sini anda akan berjumpa dengan banyak jenis bangsa, dan di sinilah tempat anda untuk menjalin hubungan bersatu padu, bergotong royong, menerapkan nilai-nilai persaudaraan dan juga sifat tolak ansur dan toleransi, dan menunaikan tanggungjawab secara bersama. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya nilai kesederhanaan, itu kita melakukan suatu perkara itu tidak keterlaluan, dan juga mempunyai pertimbangan dan tindakan dari segi pemikiran, pertuturan dan juga perlakuan yang sesuai dengan norma dan nilai masyarakat. Sebab itu kita perlu sederhana dan tidak ekstrim dalam mempertimbangkan kepentingan diri dan kepentingan orang lain. Jangan melakukan sesuatu yang ekstrim. Sebab itu sifat keekstriman itu juga dalam penggunaan. Contoh innal mubazzirina kanu ikhwanas syayatin. Orang yang ekstrim dalam penggunaan sumber alam, dalam pemakanan, dalam peminuman, juga dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu dianggap sebagai satu pembaziran. Sebab itu Allah tidak suka orang-orang yang membazir, dan orang-orang yang membazir itu disifatkan sebagai rakan syaitan, saudara syaitan. Dan juga semua perlu bersederhana juga dalam pertuturan dan kelakuan. Jangan terlalu over, jangan terlalu melampau dalam kelakuan, pertuturan, dan even dressing anda juga boleh tidak terlalu melampau juga. Seterusnya ialah kesyukuran. Saya teringat bila kita menyentuh soal kesyukuran itu, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. La in syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur, nescaya akan aku tambahkan rezeki aku. Wa la in kafartum, kalau kamu kufur, inna azabi lasyadid, sungguhnya azabku amatlah pedih. Dan kita perlu menjadi manusia yang berterima kasih, dan juga berterima kasih kepada manusia dan bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada Tuhan, menghargai dan juga menjadi seorang manusia yang mengenang budi. Dan bila menyentuh soal kesyukuran ini, apa yang penting ialah kita perlu berterima kasih kepada kerajaan, sama ada dari segi biasiswanya, dari segi pinjamannya, dari segi kemudahan tempatnya. Dan bila anda layak masuk ke universiti ini, anda dapat banyak subsidi yang anda terima daripada pihak kerajaan sebenarnya. Walaupun kita bukanlah mengamalkan prinsip free education, tapi banyak kemudahan-kemudahan di universiti ini hasil daripada subsidi kerajaan sebenarnya. Ya. Kemudian nilai murni yang seterusnya ialah patriotism. Patriotism ini menyentuh soal taat setia. Dan tadi saya telah sebutkan juga, menghormati lagu dan bendera kebangsaan, taat setia, taat kepada raja dan negara, cinta akan negara ini, sanggup berkorban terhadap negara ini, sanggup menumpahkan darah ketitisan darah yang terakhir, mempertahankan negara ini. Dan begitu juga berbangga menjadi warga negara Malaysia, termasuklah berbangga menggunakan produk buatan tempatan atau produk buatan nasional. Itu adalah salah satu elemen penting dalam patriotism juga. Dan terbukti kalau anda masuk misalnya pasukan-pasukan beruniform seperti Palapis, seperti Suksis, Sispa, itu adalah salah satu daripada manifestasi jiwa manusia yang bernama manusia ini, yang bernama mahasiswa ini, dia ingin menunjukkan rasa cinta kepada negara kita. Sebab itu anda menyertai pasukan-pasukan beruniform. Contohnya mahasiswa dan mahasiswi yang dirahmati Allah sekalian. Dalam menyentuh soal nilai seterusnya ialah rasional. Dalam jiwa manusia, kita perlu ingat apakah kita telah membuat pertimbangan yang wajar ataupun tidak.
Apakah segala tindakan kita, perbuatan kita, pertuturan kita melambangkan image kita sebagai seorang mahasiswa ataupun tidak. Dan especially sebagai seorang mahasiswa Universiti Putra Malaysia. Itu perlu kita fikirkan. Kalau image anda sama dengan tukang sapu sampah, kalau image anda serupa dengan seorang buruh, kontraktor bangunan, saya rasa tak perlu anda masuk ke Universiti Putra Malaysia. Anda masuk ke Universiti Putra Malaysia melambangkan anda seorang yang berpendidikan tinggi, mempunyai daya intelektual yang tinggi, dan apa tindakan yang anda buat perlulah bersifat rasional dan wajar. Anda perlu berfikir dari segi logik dan bersifat terbuka. Cuba sebagai seorang mahasiswa Muslim, anda fikirkan semula, kenapakah, apa tujuan anda masuk ke universiti ini? Apakah tujuan anda melanjutkan pelajaran ke Universiti Bertuah ini, Universiti Putra Malaysia? Itu diikrarkan oleh anda setiap kali anda solat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sungguhnya solat aku dan amal ibadah aku, hidup aku dan mati aku kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu ikrar manusia Muslim sekurang-kurangnya 17 kali sehari dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu ingat semula apa niat kita masuk ke Universiti Bertuah ini. Dan akhir sekali, dalam nilai murni itu adalah semangat kemasyarakatan, muafakat kita dengan masyarakat. Sebab itu kita ada program transformasi komuniti, program bakti siswa, kita dapat bertemu dengan masyarakat, kita dapat mengamalkan apa yang termaktub dalam moto Universiti Putra Malaysia, berilmu berbakti. Kita menjadi seorang yang berilmu dan akhirnya kita berbakti kepada masyarakat dan komuniti di mana-mana tempat dalam negara ini dan even di luar negara. Kita ada program mobility di peringkat tempatan, kita ada program mobility di peringkat antarabangsa. InsyaAllah kalau diangkat nanti sekatan MCO ataupun PKP nanti, insyaAllah anda akan dapat menyumbangkan amal bakti anda kepada masyarakat dan melakukan transformasi kepada masyarakat. Apa yang penting ialah kita mesti melaksanakan dalam ucapan yang berbahagia Naib Chancellor, ucapan 100 hari beliau menjadi Naib Chancellor, ialah kita perlu menuju kepada Al-Falah, itu kejayaan. Kita perlu melonjakkan misi ini kepada Al-Falah, iaitu menara kejayaan. Dan jangan lupa juga kita ada 8 trust dalam pelan strategik HEPA, yang mana salah satunya ialah melestarikan agenda pertanian dan kehidupan kampus. Kita fokus pada keusahawanan, kesukarelawanan dan penghasilan graduan yang berkualiti, dan termasuklah beberapa perkara-perkara penting yang lain dalam kalangan komuniti kampus dan juga dalam kalangan masyarakat nanti, insya-Allah. Mahasiswa dan mahasiswa sekalian, sebagai last but not least, akhir kalam, kita perlu ingat, kalau kita perlu melihat wajah kita, kalau kita nak tahu wajah kita, kita lihat cermin. Di situ kita akan mengenali diri kita. Kalau kita ingin mengenali peribadi kita, kita lihat tingkah laku, perbuatan dan pertuturan kita. Akhlak kita, sasiah diri kita, moral kita, etika kita. Itu kayu pengukur, parameter untuk kita menilai peribadi diri kita. Dan begitulah juga kalau kita ingin melihat keterampilan akhlak kita, hati kita yang bersih, amalan kita yang bermanfaat, lihatlah pada diri kita juga. Itu merupakan cerminan pada wajah kita. Kalau kita ingin melihat keterampilan, kepribadian akhlak yang mulia, kita lihatlah kepada amalan-amalan kita dalam konteks nilai murni yang telah saya huraikan tadi. Jangan lupa, kalau anda ada persoalan, anda boleh emailkan kepada saya. Alamat email saya tidak ada dalam slide, tapi saya sebutkan di sini. Senang ingat saja, amini, AMINI @upm.edu.my. Lontarkan persoalan anda, berikan komen anda dan juga komentar anda kepada apa yang telah saya sampaikan selama hampir sejam. Dan insya-Allah saya akan cuba melayani sebarang soalan yang anda ajukan kepada saya. Ingat, amini@upm.edu.my. amini@upm.edu.my. Aqulu qawli hadza, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat.
wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum amwat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.